masih lagi diajar orang Melayu tidak pernah ada undang-undang bertulis, semua undang-undang adat kecuali kedatang, setelah kedatang Islam. Orang tadi sudah tulis cerita, tapi saya jumpa undang-undang bertulis bangsa kita Melayu sebelum kedatangan Islam. Tulisannya bukan tulisan Jawi, tulisannya tulisan Aksara, tulisannya macam tulisan San Thailand, tapi bunyi Melayu. Siapa mencuri didenda 2 tahil emas. Dalam dunia ni tak ramai orang boleh baca lagi tulisan tu. Saya tanya prof tu, berapa ramai? Tak ramai. Indonesia ada, Malaysia tak ada orang boleh baca tulisan Melayu lama. Kalau satu bangsa dah ada undang-undang bertulis, mana bangsa tu maju dah tuan-tuan.